Saya sebenarnya suatu kalau macam ni tak payah keluar saya pun tak apalah. Can go to hell lah dengan izin. Tak minta, minta maaf lah. Maknanya kalau cakap Melayunya pergi jahanam. Luahan rasa itu beliau curahkan dalam sesi penggulungan perbahasan pada hari terakhir sidang dewan. Ia turut didengari sekumpulan pelajar sekolah dan wanita UMNO bahagian Temerloh yang mengikuti persidangan ini. Malah beliau mencabar kata-kata itu dipaparkan media. Boleh keluar soal khabar tulis. Di persahabaran kata go to hell kepada berita-berita yang tidak tepat. Saya pun sonoknya besok keluar soal khabar. Dia pun berhenti bagi apa cerita nak. Dia kata apa tak marah yang mengatakan diri. Benda tak betul jadi betul dia nak biar ke kemungkaran. Kemungkaran itu muka tu. Dia silap figure tu tak apalah. Silap sikit. Saya cakap saya nyatakan itu yang kita perlukan ialah geran tahunan bukan ganti rugi. Laporan yang dikatakan mengikut tafsiran berbentuk peribadi turut ditegur. Yang lain itu oleh kerana silap dengar ya, ataupun oleh kerana silap ketua editor di Kuala Lumpur. Bahkan salah satu daripada berita itu dalam itu ditulis beri kami bantuan. Kalau tidak, balak akan terus dikeluarkan. Jadi macam kita menteri besar mengugut kerajaan persekutuan. Seolah-olahnya kita mengugut, kalau tak bagi kita tebang balak habis. Taman negara pun kita tebang. Dan kemudian sebahagian besar wartawan yang membuat liputan persidangan angkat kaki sebagai tanda membantah. Kata-kata, bukan ikut tak? Demo tourism. Demo tourism. That's something new. Untuk penerangan untuk tim. Tak payah, dia orang tak tema. This has become political issue. Ini serupa you tak suka even bini. Even bini masak sedap mana pun dia kata salah. You tak suka sama you punya laki. You laki beli kereta baik ke emas banyak ni pun cakap laki tak baik. Itu macam tu je. Tak suka. Dia kalau tak suka. Tapi kalau macam ni, tidak ada apa penerangan. Nampak dia. Tunggu lepas pilihan raya. This general election will solve everything. Lepas kita tengok. Kita tengok. Kuantan menang ke kalah, kita tengok sama-sama. What do you mean by stop everything? Huh? What do you mean by stop everything? You see, when the general elections, their main focus is to deny the Barisan Nasional from the victory, you know, especially in Kuantan and in Jermokota. And if possible, all over Malaysia. So we are trying to co-opt that, you know, to deny them of that privilege. We'll show that we can win. So if we win, Barisan Nasional win, what can they do? Because the people is already behind, the government. What can they do? So the people will decide in the general election. Once the general election is over, then this thing is done. If they still want to have human basing, that's alright. They can continue, no problem. So the next PRU is a referendum for the lineup project? Yeah, in a way, yes, for Kuantan. For Kuantan, it's like a referendum. Not Malaysia, not even Pahang, for Kuantan. Pahang state lah. No, Pahang state, Kuantan. I tell you this, Lena, it's not an issue, especially in Bentong, my place. MCA place, no, I tell you, DAP cannot win in Bentong, I tell you. Can't win. If DAP win in Bentong, you cut my ear, I jump into Pahang River. If DAP can win in Bentong, can't win. You have a big confidence in... Very, very big confidence. One thing also come, he will lose. Thank you. Tell him that. Okay, good. Really. You see, if MCA, Liao loses in Bentong, MCA must close shop. MCA is finished all over Malaysia. That much I can say. So MCA is the barometer for Pahang. If MCA goes to DAP, better close shop. No point not having MCA. But if MCA wins, then DAP got to close shop in Pahang. So the referendum you are saying is in the election in Kuantan or what? Or... No, I'm saying if we win in Kuantan, that's it, that's finished. Lainlah is no more an issue. But Kuantan is already holding by the opposition. That's why we are trying to take over. Okay. Thank you. Thanks. Since kes Lainas ni digembar-gemburkan, ada tak pelaku yang macam dia tarik diri daripada... Tak ada. Tak laku. Orang datang juga. Walaupun Lainas dijadikan isu, kenapa 6.6 bilion datang?
kenapa dia orang target 26,000 datang 3,000? Ha. Saya mengandung-gandungkan. Itu sebab kita kata sekarang ni, saya tak sebut tadi, saya tertinggal, saya terlupuk. Kita sekarang ni sedang mengolah satu konsep baru, demo tourism. Kalau ada siapa buat demonstration, sudah datang. Ramai-ramai yang boleh. Sebab hotel penuh, hotel penuh, restoran penuh. Kalau dapat dia buat hari-hari lagi baik. Betul, tolong. Dapat hari-hari, dapat buat hari-hari. Saya pun nak jual air batu je kalau buat hari-hari. Demo tourism, I call demo tourism. Provided the demonstration is held, based on the law, you don't flout the law, you follow rules, regulations set by the police, it's okay. We have every week if possible. Buat lagi, ni baru ni 3,500, kumpulkan lagi 30,000. Saya akan pakat dengan kawan-kawan, saya akan beritahu polis, penangkan, jalan. Buat lagi lah. Itu si Anwar Ibrahim ke, Lim Kisiam, datang lagi. Bawa 35,000 pulang. Saya buka kedai channel. Aduh. Hari ini dekat Dewa Islam. Saya datang dengan Dewa Islam. Betul lah. Ini juga yang berhormat dan usia ini menerangkan masalah yang berlaku di provinsi pada 5 November 2017, dikaitkan 3 bencana 6 taufan dan rain jangan dan angin ribut yang berkelakuan 44 sejam. Itulah salah satu faktu, fakta ya. Aku buat ribut. Saya pun buat ribut. Pada 4 hingga 5 November. Yang itu, saya minta dia jawab soalan. Yang itu boleh menyebut. Saya boleh buat ribut tahun kan sebenarnya itu. Saya boleh buat. Saya belum ambil yang selepas itu. Pada 4 hingga 2017. Islam tidak. Kalau yang segini berumur dok, dah terlalu ni. Nanti kalau dia orang yang berumur dok, dah terlalu ni. Kita cakap, kita cakap ni, okey, biarlah profesional. Jangan emosi. Okay. Itu bukan emosi. Kita pun bincang, bukan dia yang kita terbira. Ya, kita cakap pasal lama, tak boleh kita tunduk. Saya tahu, saya nak tanya. Saya nak tanya,